Pusing, okay? Pusing. Boleh atas. Nampak tak? Okay. Pusing. Ini, dia dah alam-alam cekik tu. Tarik-tarik sikit lah. Okay, macam gunakan daya seni gerak hati. Macam tu. Tarik-tarik-tarik je, okay? Okay, this one. Sebab kita ada pin, kita masuk kat sini. Okay? Masuk macam tu. Okay? Sekejap. Okay. Okay. Mana dia tadi? Mana dia? Mana dia? Sekejap dia hilang. Okay, tak apa-apa. Okay. Wait. Okay, ni sebab dia dah mencekik tadi. Okay. Okay, wait. Okay, yang ni tadi kan? So, tarik mana yang hujung dia tu? I think this is the hujung. Ha, yang ni. Okay? Hujung dia, ambil yang hujung tadi tu. Tarik je, buat atas. Tarik je, buat atas. Yang ni kan? Tak kira dia macam ala-ala hoodie, macam messy-messy, you know? Kan? Betul tak? Betul tak? Okay, tak tahu macam mana rupa sekarang, but that's it. Okay, korang ni apa je? Pelik, Syed? Oh, tak.